Ya, itu dia antara suasana yang dapat digambarkan di sekitar Bandaraya Kuala Lumpur. Ketika ini, cuaca yang baik untuk kita memulakan hari kita bagi yang bekerja dari rumah dan juga bagi yang terpaksa ke pejabat. Kita ucapkan selamat menjalani hari ini dengan lebih baik. Assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih bersama kami dalam Grandstand. Selamat pagi Malaysia pada pagi ini. Mm -hmm. Tengguh kita menang bersama. Saya Zalian Khairin. Saya Ismail Adnan dan kita bersiaran di saluran berita ATM dan juga di TV1. Dan sudah pasti setiap hari kita juga akan membawakan perkembangan terkini kes harian COVID-19 yang terkini di peringkat nasional. Apa dapat kita gambarkan setakat semalam adalah peningkatan yang lebih tinggi berbanding hari sebelumnya iaitu 5,244 kes. Kalau digambarkan kemarin mencatatkan bawah 5,000 kes tapi kali ini uh, telah pun mencatatkan peningkatan sebanyak 5,244 kes dengan jumlah kematian sebanyak 4,637 kes. Dan seperti ramai yang sedia maklum disasarkan uh, sedikit kelonggaran mungkin hmm. boleh dikenakan sekiranya angka 4,000 itu dapat dicapai secara uh, ber uh, jajar dan Malangnya itulah situasinya sekarang masih lagi kita cuba mengawal keadaan dan kita harapkan kita terus sama-sama kekal dengan um, menjaga SOP masing-masing uh, dan uh, iltizam dan memastikan supaya angka ini dapat diturunkan dengan segera. Dari uh, statistik kes baru kita bawakan pula kepada laporan harian pemberian dos vaksin COVID-19 setakat 22 uh, Jun sebenarnya jumlah kumulatif 6, lebih 6 juta telah pun uh, diberikan dan kita uh, masih lagi cuba untuk uh, memastikan kan bila mana mobiliti vaksin dibawa ke sebanyak kawasannya mungkin supaya pengagihan itu dapat dipercepatkan dan kita dapat mencapai kelompok imuniti kelompok yang diharapkan. Ya memang benar seperti juga yang diungkapkan oleh Yang Berhormat Menteri Penyelaras Imunisasi COVID-19 Kebangsaan iaitu YB Khairi Jamaluddin, kita sedang dalam proses ke fasa ketiga malah di Lembah Kelang akan terus saja memulakan untuk fasa ketiga untuk pemberian mereka yang 18 tahun ke atas dan juga fasa kedua masih lagi diteruskan di pusat pemberian vaksin di Mega dan juga pusat pemberian vaksin komuniti yang terpilih. Juga kita nak membawakan perkembangan terkini. Ah ini dia kalau diikutkan di JKAV laman sesawangnya 15,654,000 yang sudah pun mendaftar ketika ini dan untuk peratusan itu 4,574,000 sudah pun divaksin. Antara negeri yang mencatatkan ke masih lagi peratusan tertinggi untuk mereka mendaftar adalah Putrajaya dengan 100%. Kuala Lumpur juga telah pun mencatatkan peratusan pendaftaran 100%. Johor 72 Selangor 80 peratus. Dan uh, pasti Juga lebih banyak usaha dilakukan untuk mempertingkatkan pendaftaran di negeri Sabah yang setakat ini um, kurang 30 yang telah penuh mendaftar. Dan uh, juga berkait dengan perkembangan uh, tempatan, uh, Parlimen cukup kelengkapan sedia bersidang secara hybrid. Ini yang uh, dilaporkan uh, bila mana timbalan dipertua Dewan Rakyat Datuk Muhammad Rashid Hasnun telah berkata pihak Parlimen juga dalam proses perolehan untuk menambah bahagian teknikal lain yeah. uh, yang diperlukan. Mm -hmm. Tetapi apa yang boleh kita faham secara asasnya untuk pembukaan parlimen itu, ada standing order dan juga peraturan-peraturan mesyuarat-mesyuarat parlimen yang perlu dipatuhi khususnya dalam kita melihat apakah aa, jujukan dan juga gagasan untuk memanggil ahli-ahli parlimen kembali bersidang. Bukan sahaja kembali kita melihat aspek teknikal, mm -hmm. tetapi juga kepada aspek undang-undang dan juga peraturan mesyuarat di Dewan Rakyat dan mm -hmm. juga di Dewan Negara. Seterusnya juga, kita nak bercakap tentang bagaimana aa, memperbanyakkan wad isolasi untuk menyalakkan COVID-19 yang tersebar parti utara. Mm -hmm. Dengan situasi pandemik uh, masih lagi berlegar dalam 4 dan juga 5000 kes uh, sehari dan uh, semakin banyak kes sporadik yang dilaporkan dan ini membawa kepada satu lagi tindakan ataupun keputusan untuk uh, barangkali memperbanyakkan lagi wad isolasi hospital medan juga uh, di, dibangunkan untuk cuba uh, memastikan uh, keadaan pesakit ini dapat dijaga dengan sebaik mungkin uh, dan um, juga uh, ia bergantung kepada uh, untuk membuka atau tidak kecuali ini uh, yang tidak boleh dipandang enteng adalah untuk memastikan pengudaraan uh, sesuatu wad tersebut dikaji uh, sepenuhnya. Ya, itu berlanjutan dengan apa kita lihat usaha oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dalam menukar beberapa wad-wad biasa kepada wad-wad ICU bagi menangani pandemik COVID-19. Peratusan yang tinggi untuk penukaran wad biasa kepada wad ICU di hospital milik KKM ketika ini juga uh, menggambarkan betapa seriusnya dan juga betapa uh, komitmen kerajaan dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia dalam memberikan rawatan yang terbaik untuk mereka yang terkesan dengan pandemik Covid-19. Ini dia uh, di negeri Sarawak pula kita nak bercakap lebih lanjut tentang uh, vaksin CanSino ataupun jenis CanSino yang akan diterima oleh kerajaan negeri Sarawak pada pertengahan Julai ini. Ini juga dinyatakan oleh Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Ambar uh, Douglas Unggambas yang mana menyatakan bahawa senyap Pengurusan Jawatan Kuasa Pengurusan bencana negeri uh, telah pun memohon kepada kerajaan persekutuan untuk mendapatkan vaksin CanSino yang hanya memerlukan satu dos suntikan sahaja. dan kita tahu banyak sebenarnya Uh, usaha yang perlu dilakukan selaris lain daripada untuk memastikan uh, mematuhi PKP, uh, memperbanyakkan lagi vaksin sebab uh, satu ketiga dahulu kes 8,000 uh, dibawa kepada tujuh dan sekarang kita nampak penurunannya walaupun angka masih sangat tinggi dan uh, dijangka, inilah jangkaan uh, bila mana kerajaan uh, mengharapkan mencapai vaksinasi 60% daripada populasi penduduk Malaysia menjelang akhir September tahun ini. Mm -hmm. Itu juga bersangkutan dengan pelan pemulihan negara seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Bohamat Perdana Menteri untuk kita melihat adakah kita boleh mencapai imuniti kelompok menjelang Disember 2021. Sedikit tentang persidangan Don Johor Dewan Undangan Negeri Johor yang dijadualkan akan berlangsung pada Ogos ini. Yang mana Sultan Johor juga telah berkenan untuk merasmikan pembukaan penggal persidangan keempat bagi Dewan Undangan Negeri Johor pada Ogos ini. Insyaallah apa apa pun kita akan menantikan pengumuman dari semasa ke semasa berkaitan dengan pembukaan persidangan Dewan Undangan Negeri Don Johor. Mm -hmm, fokus juga hari ini banyak kami bawakan kepada aspek kesihatan mental dan uh, perinciannya juga kepada remaja aa, dan juga golongan pelajar, aa, bagaimana aa, belajar secara maya ini memberi kesan kepada rutin seharian mereka dan juga kesihatan aa, pemikiran mereka. Kita bawakan juga dalam Selamat Pagi Malaysia. Anda juga boleh kongsikan dengan kami di laman ya. Facebook untuk kita sama-sama tanyakan kepada tamu yang akan kami bawakan nanti. Ya, kita akan beritahu seketika banyak lagi topik agar kita lanjutkan bersama dengan anda kembali selepas ini.